Assalamualaikum. Nama saya Abdul Azbar bin Ismail, bernombor matrik A178211, akan menerangkan topik video saya untuk kelas LMJS 1512, Pengurangan Risiko Bencana Terhadap Daya Tahan Komuniti, iaitu bencana ribut petir. Ribut petir. Ribut petir terhasil daripada sistem ribut dengan kehadiran kilat dan petir yang dihasilkan oleh awan cumulonimbus. Terdapat empat jenis ribut petir, iaitu set tunggal, berbilang sel, garis badai dan supersel. Ribut petir dahsyat merupakan ribut petir yang terjadi apabila berlaku angin kencang melebihi 92 km sejam, hujan air batu berdiameter 1.5 cm dan ke atas. Ribut petir dahsyat boleh berkemungkinan berlakunya puting beliung, panahan kilat awan ke bumi yang kerap dan hujan lebat berterusan yang menyebabkan banjir kilat. Ribut petir di Malaysia. Ribut petir satu fenomena kebiasaan di Malaysia yang berlaku pada petang dan senja. Lazimnya berlaku semasa peralihan angin monsun, iaitu dari April hingga Mei dan dari Oktober hingga November. Pada 10 Januari 2021, Jabatan Meteorologi Malaysia atau MET Malaysia telah meramalkan beberapa negeri di semenanjung Malaysia termasuk Sabah dan Sarawak yang bakal menerima ribut petir dari pagi hingga ke malam. Rekod kawasan paling banyak mengalami ribut petir ialah Bandar Subang. Punca berlaku ribut petir. Ribut petir ditakrifkan oleh Pertubuhan Meteorologi Sedunia WMO sebagai kejadian satu atau lebihnya cas elektrik secara tiba-tiba yang menghasilkan lintasan cahaya, iaitu kilat dan bunyi gemuruh guruh. Proses pembentukan awan cumulonimbus. Jika dilihat di sebelah kiri, terdapat tiga fasa pembentukan ribut petir, iaitu pembesaran awan cumulus, peringkat matang dan peringkat penyingkiran. Kilat merupakan risiko utama ribut petir. Pemisahan cas positif dan negatif akan berlakunya petir dan kilat. Suhu udara yang dipanah mencapai suhu sehingga 27,000 Celsius sehingga boleh mencetuskan kebakaran. Langkah-langkah penting yang harus diketahui. Semak ramalan cuaca, lihat tanda-tanda kedatangan ribut petir, cari tempat berlindung, keluar dari kawasan berair, jangan baring di tanah. Jangan memegang logam. Bercangkunglah ke tanah. Bercangkung dengan posisi selamat, jadikan badan sekecil mungkin, kurangkan menyentuh tanah. Pertolongan cemas kepada mangsa ribut petir. Dapatkan bantuan kecemasan 999. Lihat jika ada mangsa lain. Berikan bantuan segera. Periksa denyutan dan periksa kecederaan lain. Sekian daripada saya. Kekalkan keselamatan diri dan terima kasih.